Okay. Play. Loading. Okay. Okay, assalamualaikum kepada anda semua yang mungkin sedang menonton kami ketika ini di FB, dan pastikan anda terus bersama kami di Cakap Sukan dan share kepada kawan-kawan anda, kepada grup-grup yang ada. Saya sekarang telah pun berada dengan tim di Stadium Nasional Bukit Jalil, yang mana sejak daripada jam 7 petang tadi hujan lebat turun, di mana kalau kita tengok rata-rata kat belakang saya ni pun ada ramai peminat-peminat bola sepak Malaysia, penyokong-penyokong Malaysia yang telah pun sampai awal. Seawal dikabarkan selepas asar tadi mereka dah ada dekat sini. Jadi pastikan anda terus share live kami ni untuk apa? Untuk kita beritahu kepada semua orang-orang yang di luar Kuala Lumpur ni yang mungkin tidak dapat datang ke Stadium Nasional Bukit Jalil, terus memberi sokongan kepada Harimau Malaya malam ini. Malam yang kita perlukan kemenangan untuk melayakkan kita secara merit untuk ke Piala Asia, kan? Bagi anda yang mungkin tidak mengetahui keputusan di antara Bangladesh bertemu dengan Turkmenistan, di mana Turkmenistan telah berjaya mengalahkan Bangladesh 2-1. Sekejap lagi, kalau hujan rasanya masih lagi turun, insyaAllah kita akan bersama dengan peminat-peminat, penyokong-penyokong Harimau Malaya, penyokong-penyokong pasukan Malaysia. Kita nak tanya pendapat mereka tentang game pada malam ini. Dan yang pastinya, kami meminta kerjasama anda untuk follow Cakap Sukan, untuk terus share kepada kawan-kawan anda ataupun grup anda yang berada di luar sana. Dan pastikan jangan ke mana-mana, kerana kita ada 61,000 orang yang dikabarkan telah membeli tiket pada malam ini. Dan diharapkan walaupun hujan ke, ribut ke, badai yang melanda, pastikan anda terus bersama dengan kami di stadium, ataupun yang dah beli tiket tu datang. 61,000 orang, kita nak dengar suara nanti, suara peminat-peminat, penyokong-penyokong Malaysia. 61,000 orang untuk terus menyokong Harimau Malaya agar kita dapat mengalahkan Bahrain. 44 tahun kita tak dapat mengalahkan Bahrain, tapi malam ni insyaAllah dengan hujan rahmat malam ni. Jadi pastikan anda terus bersama dengan kami. Ramai yang tanya, kita ada Azmi Hussein, Charles Lesna kata hujan masih kuat. Betul-betul Amir Pak Chu, macam mana nak pergi ni? Naik LRT. Saya pun naik LRT tadi. Muhammad Firdaus, ada Hafizi, hujan lagi ke? Memang hujan lagi. Rasanya hujan ni memang tak berhenti lah. Kalau setakat orang cakap apa, macam ni punya style, memang hujan takkan berhenti lah. Syari kata banjir, oh banjir, takut kereta tenggelam. InsyaAllah lah, kat Stadium Bukit Nasional ni tak ada lagi sejarah kereta tenggelam. Tetapi stadium akan ditenggelami dengan suara 61,000 penyokong-penyokong Malaysia yang hadir pada malam ini, alhamdulillah. Dan ramai kawan-kawan kita yang sedang menonton kita secara live pada malam ini di FB. Jadi pastikan anda terus share live kami ini, kerana lagi ramai yang dapat menonton dan follow Cakap Sukan, lagi banyak info dan juga berita-berita sukan, terutama kepada peminat-peminat bola sepak yang dapat kami berikan info-info terkini, apa yang berlaku di luar stadium dan apa yang berlaku di dalam stadium selepas, sebelum perlawanan, semasa perlawanan. InsyaAllah kami akan berikan kepada anda lain daripada yang lain, di mana anda tidak akan dapat liputan yang sebegini rupa di mana-mana platform sekalipun. Jadi kalau kita dapat perhatikan dekat sini, ramai penyokong-penyokong Malaysia. Kalau kita dapat nampak penyokong-penyokong Malaysia, boleh menang atau boleh menang? Nampak, walaupun hujan, ada yang datang bersama dengan keluarga, bawa anak-anak kecil. Itu semangat yang kita mahukan, supaya kita menunjukkan kepada pemain-pemain bola sepak negara kita, jangan main-main malam ni. Kalau boleh kita belasah Bahrain, kalau boleh kita menang. Kalau kita menang game yang kedua ni, secara merit kita akan layak ke Piala Asia, insyaAllah. Dan juga John Labu kata, tunda ke bang? Tak, game jalan macam biasa. Nazmi Roshidi kata, risau game tangguh, kalau delay tak apa lagi. Tangguh tu mungkin tak, kerana apa? Kerana setakat ini situasi di perkarangan stadium ini dan juga di dalam stadium tidak ada apa-apa yang chaos ataupun ni, cuma hujan macam biasa. Malaysia kalau tak hujan tu pelik. Jadi hujan pada malam ini, game tak akan ditangguhkan, insyaAllah. Di mana kami tak mendengar apa-apa rumours ataupun berita yang diberitahu oleh pihak FAM ataupun AFC. Jadi terima kasih kepada anda semua yang telah bersama dengan kami. Padang basah Ahmad, Muhammad Syafiq kata game delay, pukul 10 mula. Oh, mungkin dia kerja, dia balik pukul 10 kot. Dia kerja, dia balik pukul 10, dia suruh game ikut waktu dia kerja, tak ada masalah, kan? Razali kata air dan padang tu boleh dan sedut keluar tu. Pelan-pelan kayu. 61,000 orang, kan? 61,000 orang pada malam ni, kita nak tengok, kita nak dengar sorakan sokongan rakyat-rakyat Malaysia yang akan menyemarakkan lagi suasana. Walaupun hujan, walaupun sejuk malam ni, tetapi game malam ni, perlawanan malam ni pasti panas dengan kehadiran 61,000 orang. Satu rekod yang sungguh membanggakan.
Dan kami juga dapat melihat tadi, saya naik LRT tadi, LRT memang penuh dengan jersey Malaysia, penuh dengan warna kuning hitam, penuh dengan semangat berkobar-kobar peminat-peminat untuk menyaksikan perlawanan pada malam ini. Alif Jengkawi kata, macam mana nak high press padang macam bendang? Ha, itu kita serahkan kepada player-player. Mungkin apa ni, coach kita Panggun ada resepi dia. Dan abang jerit di Paula sikit. Alamak. Nak kena jerit di Paula ke? Okeylah, aku buatlah. Di Paula! Dia tak ada kat sini. Kan? Okey. Waalaikumsalam. Akil, terima kasih sebut nama Lord di Paula sekali abang. Saya dah sebut tadi banyak kali abang. Saya kat belakang abang ni. Betul ke Syarif? Syarif Wong. Mana ada Syarif Wong? Tak ada pun. Kan? Baik, ramai-ramai terima kasih kepada anda semua. Terus share, terus share, terus share supaya ramai lagi orang yang dapat melihat. Tu Arif Wong. Betul? Bukan. Bukan. Terangkat tangan ni, saya ingat Arif Wong sebab dia kata ada kat belakang saya. Tu pelik, belakang saya tak ada orang. Tapi dia boleh nampak dia ada orang. Tak ada masalah pun. Sebentar lagi insyaAllah kalau dah okey nanti, kita akan bertemu ramah. Kita akan berjumpa dengan peminat-peminat, penyokong-penyokong Malaysia. Yang mana mungkin kita nak tanya pendapat dia orang. Sebab 44 tahun, babe. 44 tahun kita tak berjaya nak menewaskan Bahrain. Mungkin malam ni dengan hujan rahmat dan juga sokongan anda semua, doa anda semua, kita dapat mengalahkan Bahrain pada malam ini. Lan GTR Bandar, salam semua hadir ada kat depan ni. Lan GTR siapa? Lan GTR ada? Dia kata ada kat depan kita, Lan GTR. Tak apa, tak apa, tak nampak. Akak kita pun hujan-hujan pun datang. Dia tak masak malam ni. Dia tak masak, dia beli kat kedai Tom Yam je. Dia tak masak malam ni. Dia semua saya dapat lihat. Ada kaum keluarga yang bawa isteri, bawa awet tu apatah lagi, yang datang nak support, yang datang nak sokong pasukan Malaysia ni. Bagus, alhamdulillah. Memang hujan lebat dekat stadium Nasional Bukit Jalil ni, memang hujan. Nampak. Nampak lagi sekali bang. Abang di Paula tu bang. Kan. Jadi kat stadium Nasional ni memang hujan memang lebat, tapi alhamdulillah kalau kita perhatikan hujan dah tak selebat tadi. Tapi masih lagi renyai-renyai. Dan diharapkan sebelum sepak mula pada jam 9 malam nanti. Kita sepak mula 9 malam kan? Sepak mula 9 malam nanti hujan akan reda. Okey, Alif kata dah jadi penyampai. Okey, Akmal Rizal kata, ini Akmal Rizal player ke? Akmal Rizal kata Malaysia 3 Bahrain 0 4 di Paula hat-trick. Hoi, dahsyat, baguslah korang ni. Kan? Itu dia, kita ada ramai. Kita ada Khairul Masri, Asmadi, Muhammad Akhir, Rani, Ramdan. Terima kasih kepada anda semua. Terus share live kami. Kerana apa? Kerana malam ni kita nak bagi sokongan yang padu. Tak kira anda berada di mana, utara, timur, barat, selatan, Sabah, Sarawak, yang berada yang tak sampai ataupun tak masuk. Jadi kami bawakan cakap sukan, bawakan suasana di luar stadium. Ini kelebihannya apabila kita datang tengok bola kat stadium. Yang paling kita suka adalah suasana di luar perkarangan stadium. Ada jual jersey, ada jual makanan, minuman. Lepas tu kita dapat berjumpa dengan kawan-kawan baru. Kita dapat bertemu, bertembung dengan mungkin penyokong-penyokong yang di luar jangkaan kita, yang tua, yang muda. Itulah kelebihannya kalau kita dapat datang ke stadium. Jadi kepada anda yang mungkin sedang menonton kami ketika ini, berikan prediction anda, berikan jangkaan anda. Berapa Malaysia, berapa Bahrain, berapa kita boleh skor malam ni? Boleh support, terus komen berapa kita boleh menang malam ni ataupun berapakah keputusan yang diharapkan kepada anda yang sedang menonton kami di Cakap Sukan. Terima kasih kepada anda semua di atas sokongan anda. Yang penting, wawarkan lagi, sharekan lagi live kami ini. InsyaAllah kami akan terus memberikan informasi-informasi terkini berkenaan dengan aktiviti ataupun perlawanan-perlawanan yang akan membabitkan Harimau Malaya, insyaAllah. Ahmad Jambu kata Malaysia menang 4-2. Hafizi kata 2-0. Khairul KB2 kata 4-0 tewas. Wow, you bahaya tu. Bahrain, Aiman Hakim kata Bahrain. Memang Bahrain. Jadi kita harap Bahrain tak dapat nak main dalam rain. Sebab apa, dia bah dulu baru dia rain. Tapi Malaysia dia rain dulu baru bah. Jadi itu beza dia. Dan Akmal Rizal kata 3-1. Muhammad Faldus, memang malam ni saya habis-habisan. 3-0, 2-3-2, 2-0. Kebanyakannya predict Malaysia menang ni. 3-1. Okey, Adam Afi cakap Malaysia 2, Bahrain 1. Azmir cakap Malaysia 16, Bahrain 1. Ini main apa sampai 16 gol ni? Bola jaring ke apa ni? Kebanyakannya kalau saya tengok dekat sini, 2-1-3-1. 2-1-3-1. Kan? 2-1-3-1. Nampak? Kita dapat lihat adik-adik kita pun datang sebab cuti sekolah lagi. Mereka datang support dan memberi sokongan. Okey, terima kasih bro. Nampak? Nampak?
Tapi untuk pengetahuan anda semua, dekat Stadium Nasional hari ni, malam ni, yang paling laku bukan air tapi raincoat. Raincoat paling laku sebab hujan tiba-tiba lebat, semua pakat beli raincoat tak bawa ni. Okey, abang, Malaysia berapa boleh menang malam ni? 2-0. 2-0. Siapa skor? Di Paula. Safawi dengan Syafiq Ahmad. Oh, thank you bang. Dari mana bang? Ipoh. Daripada Ipoh guys. Siap hai kat orang-orang Ipoh. Hai. Ipoh mari. Itu dia, daripada Ipoh ada, daripada KL ada, daripada luar Selangor pun ada. Jadi itu yang kita mahukan, semangat kesukanan, semangat untuk terus menyokong pasukan Malaysia. Dan kita ada ramai kawan-kawan kita di FB, Azme, Bakri, Cik Jaafar kata Malaysia menang, Akmal Rizal kata Safawi skor betul lah. Tadi abang tu cakap Hamdan Mokhtar kata Liverpool. Macam mana tahu Liverpool? Liverpool? Itu saya suka. Kan? Hujan dah berhenti ke? Hujan ke? Hujan lagi. Tapi renyai-renyai, tak selebat tadi. Jadi insyaAllah kami akan, kalau keadaan okey, kita akan cuba berjalan. Kita akan tengok apa ni reaksi orang ramai ataupun reaksi penyokong kita. Yang mana untuk pengetahuan anda semua, ada Mafi kata malam ni penjaring untuk Malaysia Miki dengan Safawi. InsyaAllah saya pun harapkan Miki dapat menjelmakan satu persembahan yang menarik seperti mana Turkmenistan. Dia the best player dalam field, dalam padang masa perlawanan dengan Turkmenistan. Saya memang suka. Dan secara kata harap hujan berhentilah. InsyaAllah hujan akan berhenti sebelum jam 9 malam, sebelum kick off kita pada malam ini. Jadi untuk pengetahuan anda semua, kalau anda berada di Stadium Nasional Bukit Jalil, kami berada berhampiran dengan entry masuk ataupun pintu utama berhadapan dengan keris. Kalau rasa nak masuk FB Cakap Sukan ataupun sekarang anda sedang menyaksikan Cakap Sukan, boleh datang dekat dengan keris. Boleh kita interview. Boleh kita interview dan juga boleh kita tanya pendapat anda tentang perlawanan pada malam ini. Disebabkan kita dah 2 tahun tak dapat pergi ke stadium, tak dapat memberi sokongan kepada pasukan Harimau Malaya. Tapi kali ini kita betul kerana kita menjadi tuan rumah untuk kelayakan Piala Asia. Jadi pastikan ini kita gunakan peluang ini untuk memberikan sokongan. Kalau anda dapat lihat di belakang saya ini, nampak adik-adik kita satu keluarga datang daripada mana bang? Negeri Sembilan, Nogori, orang Nogori. Malaysia menang ke macam mana ni? Berapa? 2-0 lah. Orang Nogori cakap 2-0, Malaysia belasah baharian lah. Humang eh. Itu dia. Nampak tadi daripada Ipoh, ni daripada Negeri Sembilan. Kita harap ni juga ada rakan-rakan kita yang mungkin jauh datang semata-mata nak tengok bola sepak ataupun nak tengok perlawanan malam ni, boleh datang jumpa kami berhadapan dengan pintu utama ataupun dekat dengan keris. Jadi kita tengok komen-komen. Alif kata ramai abang, stadium penuh, full house je, 61,000 orang malam ni. Nas kata kalau Miki tak main malam ni memang aku kecewa. Oh, bukan awak je kecewa Nas, ramai orang kecewa kerana Miki dia tengah top form. Jadi kalau kata, tapi kita tak tahulah, coach dia ada perancangan dia dan mungkin dia ada trik-trik dia. Kita tak tahu dengan keadaan hujan macam ni, mungkin perancangan akan bertukar, plan akan bertukar. Kita tak tahu. Yang penting keputusan penuh, kita nak Malaysia menang malam ni. Kalau Malaysia menang malam ni, kita dah ada 6 point. Jadi bila kita dah ada 6 point, coach kita cakap, panggung cakap, dia target paling busuk pun 7 point, kita dah layak. Tapi kalau kita menang malam ni, insyaAllah dengan Bangladesh kita menang, kita full point brother. Kita full point, kita layak setiap merit ke Piala Asia. Syed kata Azrul Kaca. Terima kasih. Puji lagi. Okey, Zulkifli kata 9-0. Oh, dahsyat. Amat nyamuk kata harap-harap Safawi banyak save malam ni. Safawi banyak save. Aku pun pelik, Safawi ni main keeper ke apa? Okey, tak apa. Jadi Muhammad Rashidi kata Malaysia 3, Bahrain Safawi 2, di Paula 1, Malaysia 4-0. Azam kata hari ni berapa ramai datang? Berapa ribu? Syafri tanya. Okey, kalau kita tengok IG ataupun social media daripada AFC dan FAM, status petang tadi 61,000 tiket terjual. Jadi kalau 61,000 tiket terjual, maksudnya ada 61,000 orang dalam stadium malam ni. Okey. Hamdan kata menang esok aku beli baju jersey kat butik Nike. Menang baru nak beli ke? Apalah kan. Torpedo Malaya kata perlawanan dibatalkan sebab hujan. Itu perlawanan petang tadi di antara sekolah menengah Kerinci dengan sekolah menengah Pantai Dalam. Dibatalkan. Orang Sarawak ada KL datang sini Bukit Jalil yang terbaik. Tunku Faizal. Oh, orang Sarawak. Kalau ada orang Sarawak datang dekat depan pintu utama ni. Kami nak interview kita ni. Daripada Sarawak jauh datang ni. Naik balon ni. Kami nak interview kita. Okey. Aiman Hakim. Abdullah Sani, banjir weh. Ujang kata, Ujang Buje, Malaysia 3, Bahrain 2. Ini paling best saya suka. Pallister cakap harap Maguire tak main.
Kan, Maguire tu tim mana eh? Bukan Liverpool lah kan. Nampak kalau kita dapat dengar sorakan, sorakan penonton-penonton ataupun penyokong Malaysia yang dah pun masuk awal tadi sebab hujan, diorang-diorang masuk awal. Jadi insyaAllah kita akan tunjukkan juga suasana di dalam stadium. Tapi kalau kita dapat tengok kat sini, rata-rata peminat-peminat bola sepak Malaysia semuanya sedang bersemangat, sedang bertungkus lumus untuk mencari pot. Berapa orang? 2-0 bang. 2-0 siapa skor? Kimi ataupun Aqil Rashid. Kimi atau Aqil Rashid? Aqil Rashid. Miki ke Kimi? Hai, Miki. Kimi adik dia. Kimi pelakon. Kimi pun boleh kadang-kadang. Sebab kat kampung Miki kadang-kadang dia enjak ke depan sikit, kat Kelantan orang panggil dia Kimi. Itu dia. Jadi nampak kita dapat lihat suasana yang memang susahlah kita nak tengok suasana ini. Rakyat Malaysia bersatu padu memberikan sokongan kepada Harimau Malaya pada malam ini dengan harapan Harimau Malaya akan dapat menunjukkan aksi yang terbaik. Walaupun padang becak, kita faham padang akan becak sebab hujan, tetapi apa yang kita harapkan adalah untuk kita ataupun tim kita. Nampak? Boleh dengar? Korang boleh dengar tak sorakan yang sememangnya akan membuatkan kita lebih semangat? Rasanya saya rasalah Atlas Malaya dah masuk, Ekor Malaya dah masuk ke dalam. Saya rasalah sebab saya dapat dengar sorakan, saya dapat dengar chill. Hello, excuse me, are you from Bahrain? Come. Okay, we have our friend here from Bahrain, all the way from Bahrain. What's your name, sir? Muhammad. You all the way from Bahrain for the game or? No, I study here in Malaysia. Oh, stay here in Malaysia for how long? I study. Oh, study? Yes. Since? Since 2008. 2008, meaning you've been a long time in Malaysia. Yes. So today, Bahrain versus Malaysia. Yeah. You support Malaysia or Bahrain? Of course, Bahrain. Of course. Okay. Prediction. Result. 3-0 for Bahrain. 3-0 for Bahrain. Yes. 44 years, you know, we never win. Against Bahrain. With Bahrain, yeah. Versus Bahrain. But if let's say Malaysia win tonight, I will invite you for a dinner. You invite me for dinner? Yes. Or all the fans for dinner? Yes. If Malaysia won. Dengar, Muhammad cakap kalau Bahrain menang malam ni, kalau Malaysia menang malam ni, dia akan belanja dinner. Memang tak agak. Thank you so much. Memang tak. Okay, thank you Muhammad. Thank you, enjoy the game ya. Thank you. Okay, thank you. Syukran. Thank you. Itu dia, all the way daripada Bahrain. Dia dah study kat sini, dia dah belajar kat sini pada tahun 2008. Weh, dia melanggar aku je. Bahrain langgar aku weh. Dia melanggar, dia main sebelum game start dia main kotor weh. Anak ni langgar tadi. Okay, itu dia. Tunku Fajar kata turunkan main malam ni Yusuf Kalang, T Bobby Gonzalo ni play lama ni. Tunku kan. Salam masuk dalam stadium bang. Rizal cakap insyaAllah kejap lagi kita masuk. Hafiz kata Haria Malaysia, Haria tu Penang, Haria Penang. Tu dia, mereka orang Penang semua. Tak ada masalah. Baik. Apa ni, tadi apa saya cakap? Okay, Muhammad daripada Bahrain kata Bahrain akan menang 3-0. Tapi kalau kita dapat, okey, saya nak diam. Kita dengar sorakan daripada Atlas Malaya kat dalam. Korang boleh dengar tak? Siapa menang? Malaysia! 2-0! Nampak 2-0 dalam tangan. Bahrain rain tak rain. Malam ni kita belasah, okey. Tapi kalau kita dapat lihat, saya rasa, okey, saya nak diam kejap. Adakah anda boleh dengar sorakan daripada Atlas Malaya kat dalam? Ini semangat yang kita nak kan. Kau boleh dengar tak sorakan? Ha, Mira kata Muhammad tadi sembang. Biasalah Arab, la ta'ala fil amab. Arab biasa suka sembang. Biasa. Okey, terima kasih kepada anda. 825 mata memandang ketika ini di FB. Teruskan share live kami, terus bagi tahu kat kawan. Korang tak dapat datang Stadium Nasional, jom kita tengok apa yang ada kat Stadium Nasional, di luar perkarangan Stadium Nasional. Okey? Jadi kepada anda, terus bersama dengan kami, terus. Sebab apa? Sebab kita nak tengok suasana di luar stadium, apa yang berlaku sebelum perlawanan, semangat rakyat-rakyat Malaysia yang mana hujan alhamdulillah dah renyai-renyai tak selebat tadi. Dan diharapkan semangat penyokong-penyokong kita, anda yang berada di rumah, tak kira di mana saja anda berada, terus menyokong kami tanpa henti dan juga mendoakan kemenangan Malaysia pada malam ni. Nila tu ringin kata, oh formation, dia bagi formation. Dia kata malam ni Malaysia akan memain 4-2-3-1. Nila dahsyat lah.
Ya, dahsyat, dahsyat. Terima kasih, terima kasih kepada anda semua. So, prediction, kebanyakan komen yang saya baca ni, kebanyakannya harap Malaysia menang. Kebanyakan mengatakan 2-1, 3-0, 3-2. Apapun keputusannya, apapun golnya, kita harapkan kita tak kalah pada malam ini. Kerana apa? Kerana kalau kita seri ataupun kita menang, chances kita, peluang kita untuk ke Piala Asia lebih terselah ataupun lebih cerah. Jadi, kalau kata kita, ini kita tak minta lah kan, tapi kalau anda kata kita kalah sekalipun, kan kita tetap berpeluang untuk memenangi ataupun layak ke Piala Asia, insyaAllah. Dan ramai lagi ke tak masuk? Ramai lagi tak masuk. Sebab apa? Sebab kita, kalau anda pernah datang kat Stadium Nasional ni, kita ada banyak pintu ya. Kita ada gate A, B, C, D. Jadi kadang-kadang tempat duduk tu ditentukan mengikut gate. Jadi mereka kena cari pintu ataupun gate yang ada kat sini, okay? Jadi kalau kita dapat lihat kat sini, kita tengok semuanya, dengan akak-akak kita datang, abang-abang kita datang, semuanya penyokong-penyokong Harimau Malaya, semuanya bersemangat pada malam ini. Dan juga saya nampak kawan saya ni, dia baru sampai sebab tadi dia naik truck apa tak tahu, jam. Jadi kita ada bro kita Izzah. Bro Izzah, masuk. Okay. Itu dia interview saya. Sekarang saya nak interview dia. Baru sampai stadium? Baru sampai. Traffic jam gila. Gila-gila punya jam. Itulah naik lati lagi. Macam saya naik lati. Saya pun lepas ni saya kena guna pengangkutan awam lah. Lagi bagus lah. Kalau kita tengok hujan, hujan rahmat ataupun hujan malapetaka, kita tak tahu, tapi kita harapkan hujan rahmat pada malam ni. Jadi macam mana Izzah tengok perlawanan malam ni? Saya rasa tentu Coach Kim Panggun mempunyai taktikal yang berbeza pada malam ni. Pasal kalau ikut sebelum ni, kita tahu cara main high pressing, cara main laju, attacking konsep. Tapi saya rasa pada malam ni kemungkinan dari segi formasi ataupun taktikal kena diubah sedikit kerana keadaan padang. Kemungkinan lebih banyak kena perlu memain long pass daripada fast dribbling ataupun daripada menggunakan Arif Aiman dan juga Faizal Halim. Itu yang kita harapkan. Apa yang terjadi, padang becak ke tak becak ke, bah dulu ke baru rain ke, apa yang terjadi, kita harapkan malam ni kita tak kancong lah. Betul. Kita betul. Tak kancong. Sebab apa? 61,000 orang datang malam ni. Jadi macam mana pandangan awak? 61,000 orang ni. Inilah dia senario sebenarnya bola sepak . Pasal setelah 2 tahun kita pandemik dan tanpa apa-apa aktiviti sukan yang besar. So kali ni alhamdulillah kita dapat menjadi tuan rumah bagi kelayakan Piala Asia ni. So apabila telah diistiharkan pula endemik, walau bagaimanapun kita tetap menjaga-jaga. So inilah dia pesta yang setelah sekian lama kita tidak dapat rasakan. Hari ini apa yang saya tahu lebih kurang hampir 62,000. 62,000? Ya, 62,000 hampir. Up lagi. Tadi petang kita tengok 61,000 lebih. Kali ini 62,000. Termasuk tiket free macam ni. Ya, termasuk tiket free. Itu bangsa tiket free. Tapi kita tak kisahlah tiket free ke, kau dapat ke tak dapat ke, yang penting sokongan yang diperlukan. Sebab Harimau Malaya ni kalau ada penyokong ataupun pemain yang ke-12, semangat mereka lebih kental. Betul. Saya sebenarnya nak cari peminat wanita. Betul. Baru lepas dia babai-babai dia jangan. Okey, sini. Ni. Adik kita ni pasal kuyup kau. Basah kuyup dengan bendera Malaysia. Siapa nama? Syakir. Kuat sikit. Syakir. Syakir daripada mana? Rumah kat mana? Kuala Lumpur. KL. Okey, Syakir. Hujan, basah, duduk rumah lagi best. Kenapa datang stadium? Nak tengok ah. Nak tengok? Memang peminat bola sepak. Malaysia menang malam ni berapa gol? Tahu. Agak-agak lah siapa nak skor. Awak suka siapa player? Awak suka siapa? Syafawi Rashid. Syafawi Rashid. Harap-harap Malaysia menang. Okey, terima kasih Syakir. Itu dia. Basah kuyup tau. Basah kuyup. Tetapi semangat tu tetap ada. Okey. So 800 orang sedang menonton kita ketika ini. Orang Sarawak pun ada. Syed kata, hai Azul, Haria. Orang Sarawak ada dalam stadium. Kami kejap lagi akan masuk ke stadium. Jadi kami akan cari orang-orang Sarawak. Kita akan tanya orang-orang Sarawak datang sini tengok bola ke ataupun memang duduk kat KL ke. Tak apa, insyaAllah. Okay. Syarikat kita Corbin Ong ada dua jantung main.
Nazri kata Malaysia menang 2-1. Untunglah, tiket free. Ya, itulah Nas eh. Rezeki masing-masing, orang cakap. Tuah ayam nampak di kaki tuah manusia kalau ada banyak kabel. Itu dia masalah dia. Kan. Jadi kalau kita dapat lihat sekarang ni, suasana di luar memang agak meriah, memang meriah, bukan agak dah, memang meriah. Dan supaya anda dapat merasai walaupun tak dapat datang ke Stadium Nasional ni, cakap sukan membawakan kepada anda suasana. Kalau dapat lihat, sorakan dah pun berkumandang kan, cheering dah pun berkumandang. Jadi itu yang kita mahukan, pembakar semangat walaupun suasana hujan sejuk. Tetapi yang pastinya kepada anda semua, terus forward, terus share live kami cakap sukan supaya ramai lagi dapat menyaksikan suasana dalam stadium ini. Bang, interview jap boleh bang? Sini sini agak-agak sini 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 sini. Okey. Sini sini. Nampak. Pasangan berbaju hitam. Kalau baju hitam ni dia ekor Melaya ni. Okey. Akak, sini ke akak. Okey, daripada mana? Pucung. Pucung sama lah kan, daripada Pucung lah. Okey. Kenapa akak datang tengok bola kat stadium tidak menonton sinetron di TV? Nak rasa feel dekat stadium. Dah berapa kali datang stadium? Baru first time. Selama ni abang tak pernah ajak ke? Tak banyak kali. Tapi dia tak pernah ajak ke? Pernah. Tapi tak apalah, awak pergilah je entulah. Okey. Anak. Okey, malam ni Malaysia lawan Bahrain. Akak first time datang stadium. Apa harapan untuk pasukan Malaysia? Sebab before ni dah 3-1 kan. So hopefully memang harap diorang buat yang terbaik lah. Buat yang terbaik eh. Siapa yang boleh skor malam ni bang? Kalau Malaysia, siapa yang kita harap yang untuk skor? Fazal Alim lah. Fazal Alim eh, Mickey eh. Ramai daripada tadi saya tanya semua nak Mickey skor malam ni, insyaAllah. Jadi enjoy the game bang. Okay kak, thank you bang. Okay, sampai ni kami akan bawa lagi kepada anda. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Cakap Sukan. Jadi pastikan anda terus follow dan juga share live kami. Okay, Cakap Sukan, di mana-mana ada sukan, di situ ada Cakap Sukan.